Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dimuliakan, hari ini merupakan sambutan Aidil Adha. Ia kita namakan sebagai sambutan hari raya bagi kita umat Islam. Sudah pasti bila kita namakannya sebagai satu hari raya, ia merupakan satu hari kebesaran bagi umat Islam. Memang benar hari raya termasuk Aidil Adha merupakan hari untuk kita bergembira, merupakan hari untuk kita berseronok. Tetapi yang paling penting, yang paling mendasar ialah hari raya termasuk Aidil Adha bukan hari untuk berseronok semata-mata. Yang lebih penting, ia merupakan sambutan ibadah. Aidil Fitri dan juga Aidil Adha merupakan sambutan ibadah. Bila kita memahami ia merupakan sambutan ibadah, kita akan menyadari bahawa sambutannya tidak boleh terbabas daripada tuntutan ibadah. Maka kita bergembira dengan kegembiraan yang tidak terbabas daripada syariat. Ya, kita berseronok tetapi dalam keadaan yang tidak melakukan maksiat dan mungkar, sebab ia hari sambutan hari kebesaran Islam berkunjang dengan ibadah. Sebab itulah kita bertakbir ketika menyambut Aidil Adha dan sebelumnya Aidil Fitri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd, untuk mengingatkan kita bahawa hari ini bukan hari untuk memuaskan nafsu. Hari ini bukan hari untuk memuaskan syahwat. Hari ini hari kita bergembira di bawah tuntutan syariat sebagaimana yang dikehendaki oleh Al-Quran dan juga As-Sunnah. Maka bila kita menyambut Aidil Adha pada hari ini dan juga pada hari-hari tasyrik selepas ini, janganlah kita lupa tentang konsep ibadah ini. Jangan sampai sambutan kita menambahkan lagi dosa di sisi kita. Jangan sampai kita akhirnya dikutuk Allah dalam sambutan Aidil Adha ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Walillahil hamd. Bila kita menyambut Aidil Adha, ada seorang pribadi agung yang kita tidak boleh melupakan baginda. Siapakah pribadi agung itu? Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nabi Ibrahim begitu dekat dan rapat dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan ketika kita bersolat, ketika membaca tahiyat, kita berselawat juga ke atas Nabi Ibrahim. Kita berkata sebagai contoh, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Maka selawat ke atas Nabi Muhammad dan juga keluarga baginda kita hubung kaitkan juga dengan selawat ke atas Nabi Ibrahim dan keluarga baginda. Dalam arti kata yang lain, Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim begitu dekat dengan umat akhir zaman ini. Dan dalam Al-Quran Al-Karim, sebagai contohnya dalam surah Al-Baqarah, Allah memberikan penegasan tentangnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yarghabu 'an millati Ibrahim illa man safiha nafsa." Yang bermaksud tidak ada orang yang mengetepikan landasan hidup Nabi Ibrahim. Tidak ada orang yang melakukan demikian, melainkan orang itu safiha nafsa, kata Allah. Orang itu telah memperbodohkan dirinya sendiri. Sekaligus dengan penegasan daripada Al-Quran ini, Allah mau kita mencontohi Nabi Allah Ibrahim mengikut landasan hidup yang telah baginda lalui. Semoga dengannya kita mendapat kebahagiaan dunia sampai ke akhirat. Salah satu contoh yang agung yang baginda tunjukkan kepada kita ialah mematuhi perintah Allah untuk menyembelih anak baginda sendiri. Hal ini baginda lakukan disebabkan satu mimpi, dan kisahnya Allah sebutkan di beberapa tempat. Salah satunya dalam surah As-Saffat ayat 102. Dalam ayat itu Allah menceritakan dialog antara bapa dengan anak. Dialog antara Nabi Ibrahim dan anak baginda Ismail alaihi wassalatu wassalam. Antara isi kandungan ayat itu ialah faqala inni ara fil manam anni azbahu fanzur madza tara. Ya Ismail, aku diberikan mimpi oleh Allah bahawa aku menyembelihmu. Dan seperti yang sama-sama kita maklumi, mimpi Rasul, mimpi yang sentiasa benar. Mimpi Rasul merupakan petunjuk ilahi. Maka Nabi Ibrahim dimimpikan bahawa baginda menyembelih anak baginda Ismail. Sekaligus ini perintah ilahi agar baginda menyembelih anaknya sendiri. Tetapi Nabi Ibrahim seorang Rasul yang bijaksana, seorang Rasul yang juga pendidik, seorang Rasul yang juga bapa yang hebat lagi lemah lembut terhadap anaknya. Maka dia tidak terus melaksanakan perintah Allah, tetapi mahu memahamkan kepada anaknya sendiri tentang perintah ini. Maka Nabi Ibrahim dalam ayat yang kita bacakan tadi berkata kepada anaknya, "Fanzur madza tara." Apa pendapatmu ya Ismail? Ini bapa yang bijaksana, bapa yang tidak menengking kepada anak, bapa yang tidak menghormati anak, tetapi bapa yang duduk bertanyakan pendapat anak, bapa yang duduk untuk mendengar di samping memberikan nasihat. Ramai bapa pada hari ini terbabas disebabkan mereka tidak ada sifat dan akhlak ini. Mereka merupakan bapa penengking, bapa yang suaranya tinggi di rumah, bapa yang tidak ada kebijaksanaan, bapa yang tidak ada kelembutan. Cara mereka menggelapkan hati anak-anak, cara mereka meliarkan anak-anak. Akhirnya apabila anak-anak mereka terbabas, mereka menyalahkan pula anak-anak itu. Kesalahan langsung tidak
Sedangkan kadang-kala anak terbabas disebabkan ibu, anak terbabas disebabkan bapa. Sebab ibu bapa tidak pernah belajar untuk meningkatkan kualiti diri. Ibu bapa lupa tentang tugasan diri sendiri. Mereka hanya menekankan tentang tugasan anak-anak. Akhirnya pendekatan bapa, pendekatan ibu menyebabkan anak-anak lebih liar, anak-anak lebih bebas daripada biasa kerana pendekatan, kerana style yang tidak betul, kerana akhlak yang tidak baik, kerana pekerti yang bukannya contoh bagi sesiapa pun, termasuk anak mereka sendiri. Mari sama-sama kita mencontohi Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim yang tinggi kebijaksanaannya. Sudah datang perintah Allah, mereka wajib mematuhinya. Tetapi dengan penuh kebijaksanaan, Nabi Ibrahim mendekati anaknya dan berkata, "Fanzur madza tara." Ini perintah Allah, apa pendapatmu? Jangan kita lupa, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum pertanyaan ini dilontarkan, sudah pastinya Nabi Ibrahim sudah mentarbiah anak. Nabi Ibrahim sudah mendidik anak. Sebab itu baginda tidak bimbang bertanyakan hal yang kita sebutkan tadi. Dan kita sudah menjangkakan jawapan si anak yang sudah dididik. Kita sudah menjangkakan jawapan si anak yang sudah ditarbiah. Menampakkan kepada kita, kita mesti mendidik anak-anak kita. Kesilapan kita kadang-kala hanya menyerahkan si anak kepada sekolah, mengharapkan sekolah melakukan segala-galanya, mengharapkan kelas kafal melakukan segala-galanya, seolah-olahnya hari ini aku melepaskan tangan sebab anak aku bersekolah, sebab anak aku sudah ke kafal, aku boleh melepaskan tangan. Asyik melihat TV, si ibu asyik melihat drama Korea, aku boleh melepaskan tangan. Kita boleh melepaskan tangan, Allah tidak melepaskan kita. Kita boleh melepaskan tangan, Allah tidak melepaskan kita dari tanggungjawab kita. Maka kita wajib mendidik anak. Paling kurang di rumah duduk, bertanyakan kefahaman dia. Bagaimana tentang solat, bagaimana rukun solat. Cuba bacakan Fatihah di hadapan ayah dan ibu. Cuba bacakan surah-surah yang pendek-pendek yang boleh diamalkan dari masa ke semasa. Itulah sedikit sebanyak kita sebagai bapa, kita sebagai ibu yang boleh kita lakukan. Maka ini mencontohi Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam mendidik anak dengan hebat sekali. Akhirnya apakah jawaban Nabi Ismail? Nabi Ismail berkata, "Ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Wahai abah, laksanakan apa yang Allah perintahkan. Kamu akan mendapati aku seorang yang tinggi kesabarannya. Tidakkah itu juga anak yang kita mau ke atas diri kita? Anak yang ketika mendengar perintah Allah terus dipatuhinya dan bersabar untuk mematuhinya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Namun ada satu lagi peringatan penting yang perlu sama-sama kita iktibarkan. Perintah yang Allah tegaskan ke atas Nabi Ibrahim, yang akan dikenakan ke atas anaknya Ismail, bukan tugas yang ringan, bukan perintah yang biasa. Nabi Ibrahim dituntut menyembelih anaknya sendiri. Bayangkan ini perintah Allah. Bayangkan tuan-tuan perempuan, perintah ini dikenakan ke atas kita. Tidakkah kita akan terkejut teramat sangat? Tidakkah kita akan terkapa-kapa? Aduhai, aku disuruh menyembelih anakku sendiri. Ini suatu arahan Allah yang pelik, sekaligus memberikan satu peringatan penting kepada kita. Peringatan ini teramat penting bagi kita. Apakah bunyi peringatan itu? Yaitu segala perintah Allah
lupakan tentang kepelekan bunyinya, lupakan tentang perintah itu mungkin nampaknya luar biasa, tetapi ia perintah siapa? Bukan perintah ulama, bukan perintah ustaz, bukan perintah pemimpin, bukan perintah manusia, perintah Allah. Jika ianya perintah Allah, kita wajib tunduk secara mutlak. Secara mutlak artinya tanpa pengecualian, tunduk sahaja. Walaupun belum kita fahami hikmahnya, belum kita faham rahsianya, lupakan hikmah, lupakan rahsia, tunduk dahulu. Sebab ia datang daripada Allah yang memahami segala rahsia. Ia datang daripada Allah yang memahami segala hikmah. Inilah iman yang kita sebutkan selalu sebagai iman. Inilah manifestasi yang paling penting tentangnya. Iman bukan sekadar menghafal sifat 20. Iman bukan sekadar menyebutkan satu persatu rukun-rukun iman yang 6. Bukan sekadar itu. Iman yang paling mendasar ialah menerima apa saja daripada Allah, tunduk tanpa sebarang keraguan. Nabi Ibrahim dan Ismail alaihi wassalatu wassalam merupakan contoh kepada kita. Justru pada hari ini, bila Allah mengatakan Allah itu haram, patuh tanpa pengecualian. Jangan sesiapa pun dari kalangan kita yang mengatakan takkanlah hukum itu sesuai lagi pada hari ini. Demikian juga dengan hukum hakam Al-Quran, dengan undang-undang Al-Quran, perintah-perintah secara umumnya dalam Al-Quran disokong oleh As-Sunnah. Ia datang daripada Allah. Aku tunduk, aku patuh tanpa pengecualian. Aku tunduk, aku patuh secara mutlak sebab ia datang dari penciptaku, Allah Subhanahu wa taala. Antara punca sebahagian umat Islam terbabas pada hari ini ialah mereka mempertikaikan perintah Allah. Mereka mempertikaikan hukum hakam Allah. Seolah-olahnya mereka mengatakan Allah mungkin tersilap. Maka bila kita mengkaji sejarah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, mereka meyakini Allah tidak mungkin tersilap. Walaupun terpaksa menyembelih anak, ya, Allah tidak mungkin tersilap. Itulah kemuncak iman, itulah kemuncak akidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Maka akhirnya Nabi Ibrahim datang untuk menyembelih anaknya sendiri. Maka ketika itulah Allah turunkan wahyu dan Allah mengatakan, kamu telah membenarkan mimpi yang aku mimpikan kepadamu. Sebenarnya ini balaun azim, ini ujian besar bagimu. Sebenarnya bukan itu yang aku kendaki. Yang aku kendaki ketaatanmu. Ini balaun azim, kata Allah. Ini bala yang besar, satu ujian besar bagimu ya Ibrahim. Tapi kamu menang menghadapinya. Disebabkan itu aku gantikan penyembelihan anakmu dengan gantiannya. Gantiannya ialah digantikan dengan penyembelihan kibas. Maka itulah sunnah, permulaan sunnah tentang sebuah kurban yang akhirnya menjadi satu ibadah kurban sampai ke hari ini, insya-Allah sampai ke hari kiamat. Justru bila kita berkorban pada hari ini, ingatlah ia suatu sunnah yang agung, sunnah yang melambangkan ketaatan kepada Allah. Justru janganlah masjid dengan masjid menganggap majlis korban seolah-olahnya satu majlis pertandingan. Pertandingan untuk melihat masjid mana yang lebih banyak lembu untuk disembelih, surau mana yang lebih banyak lembu untuk disembelih, wadi mana yang lebih banyak lembu untuk disembelih, orang mana yang lebih banyak lembu untuk disembelih. Bukan itu yang pokok. Yang pokoknya bukan jumlah. Yang pokoknya bukan haiwan itu. Yang pokoknya ketaatan kepada Allah, ketaatan berdasarkan kefahaman. Justru dalam surah Al-Hajj, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum."
Tidak sampai kepada Allah darah-darah yang mengalir. Jumlah ekor lembu kambing Allah tidak mau tahu. Daging kamu agihkan, Allah tidak perlukan semua itu. Tetapi yang sampai kepada Allah apa dia, tuan-tuan dan puan-puan? Walakin yanaluhu taqwa minkum. Yang sampai ialah takwa. Maka rugilah orang yang berkorban untuk menunjuk-nunjuk. Rugilah masjid berkorban untuk menunjuk-nunjuk. Sebab yang sampai kepada Allah bukan pertunjukan kita. Yang sampai kepada Allah bukan pertunjukan kita. Yang sampai kepada Allah ialah ketakwaan kita, ketundukan kita. Aku sembelih ini kerana kamu ya Allah, kerana sunnah Rasulmu ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dimuliakan, umat Islam yang jumlahnya jutaan sudah sampai ke Mekah. Mereka semalam telah wukufnya Arafah. Hari ini berada di Mina untuk melontar jamrah. Jumlahnya jutaan. Sebab itu andai kata dunia membuka mata melihat ibadah haji, mereka akan kagum. Sebab ini perhimpunan umat Islam berbentuk universal. Di sana mereka melihat orang-orang yang kulitnya hitam, kulitnya sawo matang, kulitnya putih, datang dari China, datang dari Amerika, datang dari UK, datang dari Malaysia, Indonesia, dari seluruh pelosok dunia. Mereka datang untuk satu tujuan, mengabdikan diri kepada Allah. Konsep Islam seperti ini konsep yang agung. Bayangkan konsep ini diturunkan Allah 1400 lebih tahun dahulu. Ketika manusia berperang demi kabilah, malah barat Eropah ketika itu tidak faham konsep ini. Bila kita membuka ensiklopedia, sebagai contoh Encarta Encyclopedia, kita akan mendapati bahawa Eropah dan barat berhubung dengan isu kulit hitam, kulit putih, masih lagi merupakan isu yang belum selesai hingga ke abad ke-19 Masihi. Hingga ke abad ke-19 Masihi, isu kulit putih, kulit hitam belum selesai. Islam telah menyelesaikannya 1400 tahun terdahulu. Bayangkan seorang laki-laki hebat namanya Bilal bin Rabah, kulitnya hitam, tetapi tidak dihina oleh Rasul dan sahabat. Bilal bin Rabah yang tidak handsome, kulitnya hitam, Nabi lantik sebagai salah seorang muadzin wanita radhiyallahu anha. Kulit hitam diabaikan. Yang penting keimanan, ketakwaan. Isu warna kulit, isu geografi, isu bangsa selesai dalam Islam 1400 tahun terdahulu. Tidak ada siapa yang boleh berkata imanku lebih baik, Islamku lebih baik sebab aku Arab, kamu dari Parsi ya Salman Al-Farisi, aku dari Arab, aku lebih mulia. Tidak ada kenyataan seperti itu, sebab kenyataan Allah mengatasi segala-galanya. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang paling mulia bukannya Arab, bukannya Melayu, bukannya kulit putih, bukannya orang kaya, bukan orang yang berkuda besar, BMW-nya besar, tidak. Orang yang paling mulia ialah yang takwanya besar. Isu bangsa keturunan sudah diabaikan Islam lama dahulu. Di barat pada abad ke-19 Masihi, bab kulit belum selesai. Bahkan dunia moden melihat pada abad ke-20 di sebahagian negara di dunia bab kulit belum selesai. Sebagai contoh, isu apartheid di Afrika Selatan. Isu apartheid di Afrika Selatan hanya selesai pada tahun 1940-an. Pada tahun 1940-an, isu apartheid, pemisahan berdasarkan warna kulit, selesai baru-baru ini. Dan selepas itu sahajalah Nelson Mandela dilantik sebagai Presiden Afrika Selatan. Artinya Islam membawa konsep luar biasa. Agama
sebut sebagai contohnya tentang perhimpunan di Mekah pada hari ini. Hari ini mereka berada di Mina pula. Ia perhimpunan yang luar biasa, mengagumkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dan salah satu aktiviti yang mereka lakukan ialah sa'i. Tuan-tuan perempuan tahu apa itu sa'i? Berlari-lari antara Safa dan Marwah. Dicampur larian itu jumlahnya 7 kali. Tuan-tuan perempuan tahu apa asas larian itu? Apa sebabnya? Dia bukan ciptaan ulama, bukan ciptaan ustaz. Dia kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia bermula dengan kisah keluarga Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim terpaksa meninggalkan isteri yang bernama Siti Hajar dan anaknya Ismail di satu tanah yang gersang, yang kering kontang. Hari ini ia dikenali sebagai Mekah. Mekah hari ini dipenuhi manusia setiap hari. Satu ketika ia gersang, tidak ada orang di sana. Bayangkan Mekah gersang, tidak ada orang. Itulah takdir. Tiba-tiba datang 2 orang manusia, seorang wanita, seorang budak kecil, Siti Hajar dan Ismail. Ditinggalkan suami di situ. Itu takdir Allah. Maka Siti Hajar berlari-lari anak dari Safa ke Marwah, mencari air, mencari bantuan. Pergi ke Safa, tidak bertemu ke semua itu. Lari pula ke Marwah, juga tidak bertemu apa-apa pun. Patah balik ke Safa, 7 kali berulang kali. Akhirnya Allah kurniakan kepada mereka berdua Zam-Zam. Air Zam-Zam mengalir sampai ke hari ini. Insya Allah mengalir sampai ke bila-bila. Orang hendak fitnahkan air Zam-Zam ini, air yang penuh barakah. Baru-baru ini ada orang mengatakan ia dipenuhi kuman-kuman dan racun. Disebarkan di internet, disebarkan ke seluruh dunia. Tetapi kita tidak bimbang sebab kita yakin ini air barakah. Maka kita suruh dibuat ujian kimia, ujian magma. Satu di sini, satu di dunia barat. Kedua-duanya mengesahkan air Zam-Zam bersih. Air Zam-Zam tidak ada bakteria. Air Zam-Zam tidak ada racun. Mengesahkan bahawa ini memang air mukjizat yang Allah kurniakan kepada keluarga Rasul sebelum ini, terutamanya ke atas Nabi Ismail alaihi salatu wassalam. Ia akan terus mengalir sampai hari ini, sampai ke bila-bila. Yang hendak kita tekankan ialah bagaimana Islam memuliakan wanita. Dunia pada hari ini termasuk segelintir di Malaysia mengatakan Islam tidak memuliakan wanita. Subhanallah. Jika ada yang berkata demikian, berikan jawapan ini kepada mereka. Katakan kepada mereka, kamu tahu tak apa itu sa'i? Berlari-lari dari Safa ke Marwah. Kamu tahu tak sa'i itu salah satu rukun haji? Ia bukan amalan biasa untuk mereka yang melakukan ibadah haji. Walaupun dia laki-laki, tidak kira dia siapa, dia mesti bersa'i. Sebab sa'i itu salah satu rukun haji. Ia rukun haji. Dan asasnya berkaitan dengan seorang wanita. Wanita yang bernama Siti Hajar berlari-lari antara Safa dan Marwah. Disebabkan pengorbanan wanita inilah, disebabkan wanita agung inilah sa'i dijadikan rukun. Disebabkan seorang wanita, perbuatannya dijadikan ibadah sampai ke bila-bila. Begitulah Islam memuliakan wanita. Contohnya berkaitan Siti Hajar, perbuatan wanita ini dijadikan ibadah rukun dalam haji sampai ke bila-bila. Itu belum kita sebutkan contoh-contoh yang lain. Ini sudah mencukupi untuk kita menampakkan indahnya Islam. Tetapi jika orang jahil yang bersuara, jika orang jahil yang bercakap, Islam tidak menjadi indah. Justru pada hari ini kita perlu mendidik umat Islam supaya umat Islam yang wanitanya mengetahui betapa Islam menaikkan martabat wanita, dan umat Islam seluruhnya mengetahui betapa indahnya Islam.
ilmu kita perkembangkan sehingga non-Muslim pun cinta kepada Islam. Dan kita minta di tempat kita, di kerajaan yang tercinta ini, ustaz-ustaz kita, guru-guru yang mengajar, ajarlah ilmu, sebarkan ilmu bertunjangkan Quran dan Sunnah. Jika ustaz itu ada kepentingan politik, jangan bawa di atas mimbar ini, jangan bawa dalam karya ini. Parti sempit mereka itu, jangan bawa konsep siasat kepartian sempit di atas mimbar di kampung saya ini, sebab ia menggelapkan hati, ia meliarkan diri. Yang duduk di atas mimbar ini ustaznya, ulamanya, sebarkan keindahan Islam, sebarkan Al-Quran, sebarkan Sunnah, tunjukkan keindahan Islam, kecantikan agama Allah ini. Jangan di atas mimbar ini mengutuk parti lawannya, mengutuk musuhnya. Jika hendak berpolitik kepartian itu hak pribadi. Di atas mimbar ini sebar bukan tentang partimu, sebar tentang Tuhanmu, sebar tentang agamamu, bukan partimu. Itulah yang kita belajar daripada Allah, kita belajar daripada Rasulullah, agar style kita, pendekatan ustaz tidak menghitamkan hati. Harus saya katakan kadang-kadang pendekatan kita menyebabkan hati makin gelap. Orang bukan makin berubah, orang makin liar. Sebab itulah kita hendak mendidik umat berdasarkan Al-Quran. Dan hari ini kita bacakan ayat-ayat suci, kita ceritakan sejarah untuk menampakkan keindahan Islam, betapa tingginya martabat wanita dalam Islam. Ilmu itu kita harapkan akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Tuan-tuan dan puan, hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dimuliakan. Sebagai akhir kalam, sebagai penutup bicara, di musim Idul Adha ini tingkatkanlah pengorbanan kita. Adha artinya sebuah pengorbanan. Mari sama-sama kita berkorban sebagaimana pengorbanan Nabi Ibrahim dan keluarga baginda. Apa yang perlu kita buat? Pertama sekali, berkorbanlah untuk meningkatkan ilmu kita. Ilmu itu biarlah berasaskan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Sebenarnya ilmu itu nur. Tuan-tuan, puan-puan, ilmu itu nur. Bila mantap ilmu kita, datang musuh menghantam Islam, kita mampu menjawab dan menangis. Dengan ilmu kita nampak kecantikan agama ini. Bila kita nampak kecantikan agama ini, kita menghayatinya, kita juga menjadi cantik, insya-Allah. Yang keduanya, mari kita berkorban dengan meledakkan ibadah, terutamanya solat yang 5, menghadap Kaabah. Jemaah haji berada di sana melihat Kaabah. Kita menghadap Kaabah bukan menyembah Kaabah. Walaupun orang kafir menghantam kita tentangnya. Mereka mengatakan Muslims, they worship the black stone. Orang Islam menyembah batu hitam. Seringkali saya berkata pada orang kafir itu, no, you are wrong. When we worship Allah, the one true God. Kemudian mereka bertanya, then why do you Muslims face towards the black stone? Saya menjawab, we face because the black stone, the Kaabah, is our qiblah. You know what is the meaning of qiblah? Qiblah is not ilah. Ilah means God. Ilah means God. But that black stone is not ilah. It is qiblah. Muslims, even small kids, they know. Even small kids, they know that black stone is not ilah. It is not God. It is qiblah. Qiblah is in Arabic. In English, it means direction. That black stone is just for direction. Muslims, when they pray, especially when they pray in a congregation, they have to be well disciplined.
And one of that discipline is that we face in a specific direction, and that direction is Qiblah. Qiblah is not God. Qiblah is direction. And who is your God? Our God is not Kaabah. Our God is La ilaha illallah. There is no God but Allah. Maka bila kita bersolat, kita menghadap Kaabah, disebabkan itu Qiblah, arah tujuan, bukan Tuhan yang kita sembah. Maka pengorbanan kedua, tingkatkan ibadah. Yang ketiganya, mari sama-sama kita berdoa. Dan yang akhir sekali ialah mari kita berdoa kepada Allah. Allah berikan kepada kita nafsul mutmainnah, jiwa yang tenang. Jiwa itulah yang kita bawa bertemu Allah selepas kita mati, insya-Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahil hamd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dhkuru fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai mereka yang beriman, laksanakanlah Islam secara total ataupun sepenuhnya, dan jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Mereka kesemuanya merupakan musuh yang nyata bagimu. Barakallah li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min adh-dhikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma shalli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil kitabil 'aziz, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa shafaitah wa la mayyitan illa rahimtah wa la 'aiban illa satartahu ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari yang mulia ini, jadikanlah anak-anak kami anak-anak yang suka mengaji dan mengkaji. Jangan jadikan mereka golongan yang asyik menyanyi dan menari-nari. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami sebagai bapa, sebagai ibu, mencontohi Nabi Ibrahim dan istrinya Siti Hajar. Semoga kami merupakan bapa, ibu contoh kepada anak-anak kami. Alangkah deritanya kami jika anak-anak kami terbabas. Peliharalah anak-anak kami, peliharalah kami, peliharalah keluarga kami. Kami mengharapkan bantuan-Mu ya Allah. Sesungguhnya kami dhaif lagi lemah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'il qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar.